Russian. Okay, saya terjawab. Russia. Itali. Kita peminat Argentina, kita tahu sasiah-sasiah semuanya. Oh, kanji tempatan. Maradona. Diego Maradona. 32. Cik Rogaya. Itu bini kedua. Oh. Bini pertama dia. Victoria Beckham. Victoria Beckham. Adik dia lawa lah. Rita Rudaini. Rosita. Rita Rudaini. Ayu Rauda. Ayu Rauda. Ya. Cristiano Ronaldo. Ni orang Islaman, Mesir kot. Mesir? Mesir kot. Arab kan, lebih kurang lah. Jumpa ni Mesir? Mesir. Sebab bila dia ni, dia tak datang dengan... Yelah, negara lain tak boleh jumpa. Mesir lah. Walaupun Nadam suka Argentina, tapi rasa dia... Betul tak masuk? Masuk lah. Argentina. Germany. Rashford ke England? England. Hai, saya Nabi Hakim dan saya sangat cabaran remaja. Hai, saya Nabi Hakim. Hakim Nabi boleh timang orang sepuluh. Lagi.